Al-Muallif Rabbuhul Lāhū Taala, wanfa'ana bialum fi daraini amin. Dan ketahui olehmu bahwasanya orang yang mengenal Allah Taala tiada kasih ia melainkan akan Allah Taala. Tuan-tuan muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah, utama dan selama-lamanya Kita panjatkan puji syukur pada Allah dengan izin Taufik hidayah Allah Ta'ala jua Pada malam ini kita sambung lagi bacaan Kitab penawar bagi hati Kita masih dalam bab yang ke-8 Pada menyatakan kasih pun cinta pada Allah Taala. Dalam pertemuan yang lepas dia beritahu kepada kita dua tiga tanda orang yang ada kasih pada Allah Taala. Sambung pada malam ini dalam perenggan berikutnya dan ketahui olehmu bahawasanya orang yang mengenal Allah yakni mengenal Allah dengan sebenar-benar kenal sebab kita ni ada kenal ke masing-masing ada kenal Allah Taala bila kita beriman pada Allah maka tiap-tiap orang daripada kita ni semua ada pengenalan pada Allah Taala Cuma ianya berbeza-beza. Ada orang yang kenal lebih. Maka dengan lebihnya dia kenal pada Allah Ta'ala. Maka berbeza dengan orang yang kenalnya sikit je. Macam kita kenal ayah kita. Tak sama dengan anak saudara kenal ayah kita ataupun kita kena ayah kita tak sama dengan cucu kena ayah kita ataupun tok dia kita kena ayah kita seorang yang tegas seorang yang garang tapi bila mari lapis cucu tak dah tegas ayah kita garang pun tak dah sebab cucu dengan anak tak sama jadi begitulah kita duk cerita pada anak tu dulu garang tu. Cucu kata garang kok mana boleh goga. Ha, anak nak goga pun tak boleh. Nak makan semeja pun takut. Ha, nak cakap sepatah melalui mok. Tonton gitu juga ke? nak cakap sepatah, nak minta duit, kadang-kadang nak pergi apa? Rombongan lawatan, nak pergi perkhemahan dan sebagainya tak cerita sendiri pergi pada ayah. melalui posmen lah, mak kita uh, dia lah yang menyampaikan kuda pada ayah ayah pun tak bagi pada kita direct bagi pada mak siapa pada kita tapi bila mari cucu boleh gora dengan cucu cucu naik atas belakang ketuk palok bagi duit direct pada cucu ah ha, 10 ringgit ambil pergi beli gula-gula. Kita nak dapat 10 ringgit tunggu tak dapat-dapat. itu dapat. Ha, pengenalan yang berbeza. Orang dulu zaman nubuwah, zaman baginda Nabi mengenal Allah Taala banding dengan kita yang zaman mutaakhir jauh. Masing-masing ada pengenalan, mereka kenal Allah, kita pun kenal Allah Ta'ala juga. Tapi berbeza antara kenal kita dengan kenal dia. Maka sini ni dia kata, orang yang mengenal Allah sini maksud dia dengan sebenar-benar kenal. Nah, gitu. Bila dia ni kenal Allah dengan sebenar-benar kenal, dia kata tiada kasih ia ia seorang yang kenal Allah dengan sebenar-benar kenal tu melainkan akan Allah Taala. Tak ada lah kasih pada yang lain kecuali kepada Allah. Kalau kasih pada yang lain pun kerana kasihkan Allah. Depan nanti dia cerita. maknanya kemuncak yang dia kasih ialah Allah Ta'ala. Walaupun pada orang lain tetap kerana kasihkan Allah Ta'ala lah dia kasih pada orang lain tu. Ha, tengok depan. Maka jika kasih ia, ia seorang. Ataupun boleh juga. Ha, sini ada uh, apa? Dua lah. Ha, dua, dua pendapat lah. Kalau kita ngaji. Ada babo sebut ia tu dengan seorang je ada Bapak yang sebut dengan seorang balik kepada seorang yang kenal Allah tu ha, balik pada yang atas orang yang mengenal Allah ataupun boleh juga dengan seorang je maknanya mana siapa-siapalah ah ha, siapa-siapa tapi ada juga yang dengan makna ia tu seorang yang kenal Allah dengan sebenar-benar kenal kita ha, Lepas tu dia perenggan ni banyak domain sikit. Banyak ganti nama diri. Catik molek lah ganti nama diri. Sakgi sesak. Sesak dalam ceroh ni. Bukan sesak dalam gelap. Baca kitab. Maka jika kasih ia-ia seorang ataupun seorang yang kenal Allah akan yang lainnya yang lain dari Allah Ta'ala. Ha, gitu. Nyo yang kedua tu lain daripada Allah Ta'ala maka dengan sebab yakni kerana kasihnya kasih yang lain tu akan Allah Taala. Kalau dia kasih pada yang lain selain daripada Allah. Siapa? Nanti dia bagi contoh. Manusia-manusia yang lain lah. Termasuklah juga pada Rasulullah. Termasuklah juga pada ibu dan ayah kita, termasuklah juga pada sahabat handai kita, guru-guru kita dan sebagainya. Lain daripada Allah Ta'ala. Itu manusia ataupun benda. Ha, kita kasih pada benda dan sebagainya lah. Semua tu kerana sebab kasihnya yang lain tu akan Allah Ta'ala. Ha, kalau kepada Rasulullah kita kasih pada Rasulullah satu sebab Rasulullah tu kasih pada Allah yang kedua kerana Allah taala pun kasih kepada Rasulullah jadi kasih kita kepada Rasulullah adalah pada hakikatnya kasih kita kepada Allah ha, sebab Allah taala yang memerintahkan kita kasih kepada Rasulullah maka kita kasih pada makhluk iaitu Rasulullah tu kerana Allah Taala yang suruh kita kasih kepada Rasulullah. Jadi pada hakikatnya kasih kita pada Rasulullah tu adalah kasih kepada Allah Taala. Ha gitu. Jelas ni. Baik. Supa ginilah. Supa kita sayang kepada anak kawan kita kita sayang kepada anak kawan kita sebab kita sayang pada sahabat ataupun kawan kita tu dia berkawan dengan kita daripada sekolah rendah tak pisah dengan dia masuk sekolah menengah pun sekali lagi pakak pula dengan dia siu di IPT pula ha, nak temu pula di IPT masuk IPT kos sama Pakak pula dengan dia habis sekali kita konvo sekali ah ya. Ha? konvo sekali sungguh lepas dah konvo hijau pula dalam satu department contohnya dalam satu apa satu profession lah katakanlah lepas tu nak kahwin pun kita pakak ah tarikh dekat-dekat gitu -dekat ah ha, kahwin tarikh dekat-dekat ah -dekat. ha, tu kawan yang rapat akrab dengan kita Lepas tu, bila dia ada anak, kita kasih juga pada anak dia tu. Sebabnya kita kasih pada dia. Ha, gitulah makhluk ko, benda ko yang ada atas muka dunia ni. Kita kasih pada dia, puncanya ialah kerana kita kasih pada Allah Ta'ala. Ha, maka tak salah lah kasih pada yang lain. Walaupun kasih pada benda, pada makhluk. Tapi sebab makhluk tu adalah makhluk yang membawa kita ni kasih pada Allah Taala. Maka tak salah. Ha depan nanti dicerita. Kerana apa? Kerana terkadang kasih oleh orang yang kasih akan anak bagi kekasihnya. Yakni kekasihnya kekasih orang yang kasih tu. Ha kan pening tu doh meh eh faham boleh? Nah, saat pergi balik baca dengan bini sesak baraklah. Kerana terkadang kasih oleh orang yang kasih akan anak bagi kekasihnya, yakni bagi kekasihnya bagi kekasih orang yang kasih Aa, dan keluarga kekasihnya, yakni keluarga kekasih orang yang kasih. Aa, contoh setakat tu dulu. Ha, kita kasih kepada anak bagi kekasihnya bagi orang yang kita kasih contohlah kita kahwin dengan al janda ataupun waduda kita kahwin dengan perempuan yang dah ada anak, anak dia tu bukan anak kita suku sakatlah dengan kita tapi kasih kita pada anak tu tak apalah. Saya jaga dia, saya pelihara dia, saya akan besarkan dia, saya akan bagi nafkah pada dia. Kalau dia masuk universiti, saya tanggung belanja dia. Sebab apa tu kita sanggup buat gitu pada ah, bukan darah daging kita. Sebab kasih kita pada janda. Ha, sebab kasih kita kepada perempuan yang bergelar isteri itulah yang dah ada anak tu begitulah juga perempuan yang kasih kepada suami dia yang duda suami yang duda dah ada anak dah kasih dia dia tolong jaga kalau yang kecil dia jaga macam anak dia sendiri dia bangun malam buat susu bagi susu tukar pempos dan sebagainya lah dia jaga macam anak dia betul-betul padahal bukan anak dia sebab apa dia kasih pada anak sebab dia kasih pada suami dia tu Ha, ini maksud dia. Ha, kerana terkadang kasih oleh orang yang kasih akan anak bagi kekasihnya. Ha, sebab kekasih itulah. Kita kasih kepada anaknya. Dan keluarga kekasihnya. Ha, keluarga bini kita contohnya. Ha, kita kahwin dengan bini kita. Yalah. Tapi sebab dia ada keluarga, dia ada abang, dia ada kakak. Maka kita kasih juga pada abang dia. Padahal bukan darah daging kita. Abang dia, abang dia lah. Dia digelar abang ipar kepada kita. Kakak dia digelar kakak ipar kepada kita. Mu'akad tu. Tidak mu'abad tak. Tidak selama-lamanya haram kita dengan dia. Sementara selagi mana kita berkahwin dengan dia. Ha, tapi kasih kita kita tolong kalau dia susah kita pergi ziarah kalau dia sakit sebab apa tu mak dia kita pergi melawat kalau dia sakit dia uzur kita bagi juga bulan-bulan nafkah untuk mak dia duit belanja walaupun tak jadi kewajipan kita contohnya sebab kita kasih pada bini kita ha ini dia bagi rentetan ha, rentetan daripada kasih kepada Allah kita kasih kepada orang yang Allah Taala kasih. Ha, maka kasih kita kepada orang yang Allah Taala kasih seperti kita kasih kepada Allah. Ha gitu. Ha faham deh. Ha batu kena kasih kepada orang yang Allah Taala suruh kita kasih. Sebab bila kita kasih kepada mereka, maka umpama kita kasih kepada Allah Taala. Kita kasih kepada orang yang di bawah nafkah kita, anak dan isteri kita. Allah Taala yang perintah suruh kita kasih. Nabi kata apa? Ausu bin nisa khaira al-kama Nabi sebut. Aku wasiatkan kepada kamu sekalian supaya berbuat baik kepada perempuan-perempuan, yakni isteri-isteri kamu. Ha, maknanya Allah Taala suka kita ni kasih kepada perempuan-perempuan yang bergelar isteri. Bila kita kasih pada orang yang Allah Taala kasih, kita buat baik pada orang tersebut, maka kita akan gapai kasih Allah. Pada hakikatnya kita kasih pada Allah lah kita buat sesuatu yang kita kasih pada orang yang kita kasih. Ha, faham tak? Ha, banyak kasih tu. Haa, gitu ya, ayat belik sikit. Ha, cuba luarkan dah tu. Dan hamba bagi kekasihnya, ha, kalau melibatkan hamba, dulu ada hamba, maka kita kasih pada orang yang bertarah hamba tu, kepada kekasih, kerana kita kasih kepada kekasih tu. Begitulah dia kata, dan segala yang terbangsa, yakni segala yang dinisbahkan, kepada kekasihnya yakni kepada orang yang kita kasih Itulah. apa benda lagi yang terbangsa kepada kekasihnya ni waris-waris dia semua waris dia sepupu sepapak dia dia ada keluarga bukan setakat mak ayah dia bukan setakat adik beradik dia dia ada sepupu sepapak dia dia ada mak saudara pak saudara dia belah ayah dia belah mak dia Ha, bila kita kahwin dengan dia seorang, maka jadi mak saudara sahabat kita. Pak saudara sahabat kita. Semua sekali tu ada hubungan dah dengan kita. Maka kita kena dia ambil tahu, pergi ziarah, raya kita pergi dan sebagainya. untuk sebab apa? Sebab kita kasih kepada isteri kita. Situ pun cuma lagi dia. Ha, punca mari kasih ataupun mari nak kena pada orang yang yang asalnya suku sakat dengan kita, tak ada kena mengena dengan kita, bermula bila kita ada kekasih, iaitu isteri kita. Ha, bahkan bukan setakat waris orang saya sebut tadi. Bahkan apa yang disukai oleh kekasih. Apa yang kekasih kita suka. Ha, kekasih kita kalau katakanlah Rasulullah suka apa? Suka pada bersugi. Bersugilah kita. Ha, kalau Rasulullah kata suka kepada apa? Suka kepada bangun pada waktu malam. Ha, kita usaha cari. Kalau tidak banyak rakaat pun, satu rakaat pun jadilah sebab apa? sebab kita buat tu kerana apa perkara tersebut disukai oleh kekasih maka kita nak jadi orang yang suka kepada apa yang disukai oleh kekasih ha, supaya kita pergi kedai kan bini kita odah kadang-kadang kadang-kadang dia suruh kita odah diosnya eh? apa lah. apa pun saya makan belako sebab apa tu sebab apa dia turut makan dia apa yang kita order? Sebab dia kasih pada kita. Kalau nak kira dalam hati dia ada juga pilihan dia sendiri. Tapi dah abang nak makan siakak tiga rasa, tak apalah. Saya tak ada lah ikan keli tiga rasa. Kada <tid> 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 maknanya, saya belakangkanlah apa yang saya nak makan. Sebab apa? Sebab mendahulukan apa yang disukai oleh kekasih. Bila dia mendahulukan apa yang disukai oleh kekasih, maka otomatik dia akan dapat kasih daripada kekasih ha, sebab tu kita kasih pada bini kita sebab apa? Mendahulukan kita dalam apa-apa jua. Nak beli baju tanya dulu. Bang, saya duk pasar raya, duk mall ni dengan kawan nak beli bajulah selain nampak lawa-lawa keluaran Fazura ni. Ha, contoh. Ha, maka dia pun buat video call, tunjuklah saya pilih yang mana satu. Abang pilih yang mana-mana saya berkenan semua. Padahal dia ada pilihan dia. Kita pilih mana yang paling murah sekali. Ya ha, gitu bawa tengok yang harga paling murah sekali yang tu abang suka ha, dia pun pusing kamera tengok kawasan tudung yang paling murah sekali kalau ikut nak beli yang mahal ha, tapi dia beli dia pakai sebab apa? sebab bagi dia, dia tahu bila kekasih dia suka maka dia akan dapat kasih daripada kekasih ha, sebab tu para apa, ahli sufi kasih walaupun dengan peninggalan Rasulullah bila ada saja dibuat pameran walaupun ia sekadar replika. Replika ni bukan yang sebenar. Dia dibuat macam sebenar. Ada juga dalam pameran tu yang sebenar, antaranya rambut Rasulullah, antaranya celak yang dipakai dan sebagainya lah. Ada yang berbentuk replika pedang, replika pedang Rasulullah. Tu pun orang yang kasih pada Rasulullah nak pergi tengok dah. Sebab apa? Itu peninggalan kekasih. Ha, Rasulullah tu kekasih. So, barang yang dikasihi oleh Rasulullah adalah menjadi kekasih kepada orang yang kasih kepada Rasulullah. Ha, sebab tu tak pelik kalau kita baca kisah Abdullah ibn Omar masuk dalam masjid dalam surah dia cari di mana tempat Rasulullah berdiri sebab di situ tempat berdirinya kekasih dia dia cari tempat di mana Rasulullah meletakkan dahi dia sujud. Di mana tempat Rasulullah lalu, Rasulullah buat sesuatu. Rasulullah tunduk di tempat tersebut. Rasulullah senyum di tempat tersebut. Tu Abdullah bin Umar, dia cari tempat-tempat yang macam tu. Dia buat sebagaimana Rasulullah buat. Walau dia tak tahu kenapa Rasulullah buat. Sebab dia tahu perbuatan itu dibuat oleh kekasih. Maka dia buat sesuatu yang disukai oleh kekasih. Ikut kekasih. Pasti disukai oleh kekasih. Ha, seorang anak yang baik, gitu lah. ikut mak ayah dia. Ikut mak lah, mak nak suruh kita sambung mana dengan rizak ni. Ha, rizak cemerlang boleh. Ginilah, mak rasa baik sambung di Universiti Malaya dalam bidang ni. Mak nampak bidang ni peluang kerja dia luas. besar. Padahal kalau ikut anak tak nak bidang ni, tapi anak ikut juga sebab apa? Sebab dia tahu mak dia kasih pada benda tu, dia cuba untuk kasih juga supaya dia kasih pada mak, mak kasih pada dia. Ha tu kasih. Ha baik. Dan tiap-tiap makhluk, ha tengok dia sebut. Kasih pada Allah Taala ni, orang yang mengenal Allah Taala ni kasih pada tiap-tiap makhluk. Bila sebut tiap-tiap makhluk, asal makna makhluk ialah yang dicipta. Ha, yang dicipta sebab dia ada isim maf'ul oh, daripada khalaqa. Kalau khalik itu pencipta. Kalau makhluk yang dicipta. Maknanya bila sebut makhluk termasuklah mukmin kafir. Ha, sebab tu ulama sebut kasih kita pada orang fasik kasih kita pada orang kafir. Ni orang Yahudi ni. Kasih kita pada Yahudi. Ha tengok, faham betul-betul Sebagai kontroversi kan. Sebab dia adalah makhluk pada kekasih kita iaitu Allah Taala. Ha pada tu yang kita kasih pada dia. Kita kasih kepada orang fasik sebab dia hamba Allah. Kita kasih pada orang kafir sebab dia pun hamba Allah Ta'ala juga. Kita kasih pada Yahudi sebab dia juga hamba Allah Ta'ala. Kita bukan kasih kepada kefasikan dia. Kita tak kasih kepada kekufuran dia. Kita tak kasih kepada kezaliman Yahudi, tak. Kita kasih pada dia kerana dia hamba Allah Ta'ala. Sebab tu agama tak ajar kita laknat individu. Ha selagi mana dia alaqa dil hayat. Sebagaimana dia masih duk menyawur hidup. Sebab dia masih ada peluang dan ruang untuk dapat hidayah daripada Allah. Ha sebab tu kita sebut umum. Ha kita sebut wa syirka wal musyrikin umum tak tahu siapa. Ha kita sebut supaya damir ada aka ada adin musuh musuh agama. Ha, bunuh Yahudi Yahudi yang sedang buat zalim kita tak tuju pada siapa-siapa mana-mana Yahudi yang sedang buat zolim. sebab kezaliman tu yang kita tak suka kalau dia berhenti dia masuk Islam sedara seagama walau nama dia bangsa Yahudi ha, tu kasih Ha, walau nama dia bangsa Yahudi, bila dia masuk Islam, sedara seagama kita. Ha, walau bangsa dia Cina, kafir dia sebelum ni. Tapi dia memeluk Islam, sedara seagama. Ha, kita tak suka dia sebab dia duduk dengan kezaliman je. Sebab dia duduk dengan kejahatan. Kasih kita tetap pada dia atas sebab batang tubuh dia tu makhluk Allah Ta'ala. Ha, sebab tu kita doa juga dengan kefasikan dia tu biar dia berhenti daripada kefasikan. Kita doa juga pada dia dalam kezaliman dia buat biar dia berhenti daripada buat kezaliman. Daripada kekufuran dia berhenti daripada kekufuran dia. Ha, sebab dia masih makhluk Allah Ta'ala serupa dengan kita. Kita duduk dalam taufik, dia tak duduk dalam taufik hidayah Allah Ta'ala. Ha, sebab taufik sebut dah definisi taufik. Taufik ni ialah khalqul qudrah fit ta'ah. Allah Ta'ala ciptakan kudrah pada kita, berikan kudrah pada kita untuk buat ta'ah pada dia. Ha, so kita ada yang tu. Sebab tu kita junjung perintah Allah Ta'ala. ingat menang lah, takut jatuh pada dosa dan maksiat. Ada pun orang kafir, dia buat maksiat. Yahudi, dia buat maksiat pada Allah Ta'ala. Sebab dia belum dapat taufik. Ada tak ruang untuk dia dapat taufik? Ada. Ha, batu dalam sejarah Islam. Ada je sahabat daripada bangsa Yahudi, Abdullah bin Salam. Salah seorang daripada sahabat yang asalnya daripada Yahudi. Tapi akhirnya dia memeluk Islam. Abdullah bin Salam ni dia adalah ahlul kitab. Maknanya dia adalah ulama Yahudi. Jadi dia duk baca dah dalam kitab Taurat dia. Duk cerita sebiji-sebiji dah yang Nabi akhir zaman ni lahir bagian-bagian sifat fizikal dia. Sebiji-sebiji cerita tu yang Allah Taala sebut dalam Quran kata ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka ni kenal. Mereka mana ni? Banu Israel dulu tu. Yang Yahudi sekarang ni mendakwa mereka keturunan Banu Israel tu lah. Keturunan Nabi Yaakob, Israel semua. Ha, mereka dakwa, kenal apa, baca kitab mereka tu. Yang Allah Ta'ala sebut, mereka ni sebenarnya zaman dulu lagi dalam kitab Taurat tu, tahudah. Fizikal Nabi ni sekian-sekian. Padahal Nabi nak mari akhir zaman. Tapi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'um. Kenal Nabi Muhammad sebagaimana mereka kenal anak mereka. Sebab tu bila mereka tahu yang Nabi akhir zaman lahir eh, daripada bangsa Arab, bukan daripada bangsa Israel maka mereka pun ubah kitab mereka yang disebut dalam kitab mereka rambut Nabi kita ikal mayang dia ubah jadi kerinting ataupun lurus ha. yang dalam kitab mereka sebut Nabi ni putih kemerah-merahan dia kata Nabi ni hitam ataupun sawah matang dalam kitab mereka sebut Nabi ni tak tinggi, tak rendah, sedang. Dia kata Nabi ni tinggi ataupun pendek. Lepas tu bila ulama ubah, orang awam macam kita ni yang tak kenal Quran contohnya. Ataupun yang mereka tak kenal Taurat. Ikut lah. Baca kitab mereka. Bila mari Nabi yang sebenar mendakwa dia adalah Nabi yang sebenar pun. Dah tak serupa dengan kitab mereka. Tak beriman lah. Itu ha, hijau ulama jahat mereka dulu. Ha, cuma nak sebutnya ialah daripada kalangan mereka ni ada Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam ni bila mana mereka tahu berita tentang nak mari nabi akhir zaman ni ke Madinah, dia pun tunggu juga. Tunggu juga dia dalam ramai-ramai umat Islam duk menanti ketibaan nabi dengan Abu Bakar As Siddiq. Abdullah bin Salam duk tengok daripada jauh. Bila sampai orang kata Muhammad sampai, Rasulullah sampai, dia pun pergi sekali berkerumun nak tengok dia kata aku tengok wajah Rasulullah wajah baginda Nabi dia kata tak ada di wajah Nabi tu kadzab tanda-tanda seorang pendusta tak ada ha, kita kalau ustaz ada lagi ni ha, ada lagi muka-muka nipu kau ustaz ni ni ha, tu ustaz dah tu kalau nak kira padahal bukan ustaz lah kalau nipu ustaz tak nipu Ha, tapi dah kita panggil ustaz, ustaz pun nipu, ustaz tak nipu. Itu bukan ustaz gelaran dipanggil. Baik, nak sebutnya ialah bila dia tengok Nabi, dia kata di wajah Rasulullah ni tak ada tanda-tanda dusta. Lepas tu dia kata antara kalimah pertama yang keluar di mulut Rasulullah ialah afshus salam. Sebarkan kedamaian. Salam-salam ni kedamaian lah. Nama Allah Taala Assalam. Ha, dalam Asmaul Husna tu salah satu daripada nama Allah Taala Assalam yang Maha damai. Allah Ta'ala ni, maka Nabi menyampaikan kedamaian sebagaimana sifat Allah Ta'ala yang mendamaikan, maka Nabi membawa Islam yang mendamaikan semua sebab tu, bani Quraizah, bani apa yang duduk bergaduh sebelum ni, kerana haiwan ternak je, berdamai muhajirin dan angsa yang tak pernah kena sebelum ni, boleh jadi macam adik-beradik boleh bagi harta bahkan ada yang bagi bini dan sebagainya bukan kenal sebelum pergi bukan macam kita zaman sekarang ni dah boleh video call sebelum pergi dia tak ada benda-benda tersebut pergi sana tu baru kenal oh ni fulan bin fulan muhajirin. di apa dipersaudarakan oleh Rasulullah sanggup bagi rumah mau duduk bahagian atas aku duduk bahagian bawah mau ambil sebahagian daripada harta aku aku ada sebahagian lagi dan sebagainya sebab apa sebab Islam membawa kedamaian Ha, tu yang Abdullah bin Salam kata, ni memang betul-betul Nabi dan Rasul. Sebab tu dia masuk beriman. Dia masuk pun masuk senyap-senyap. Dia masuk senyap-senyap. Bertemu dengan Rasulullah. Akhirnya dia beriman kepada Rasulullah. Kemudian, uh, dia bersembunyi. Uh, sebab dia tahu dah perangai Yahudi macam mana. Puak Yahudi mengangkat Abdullah bin Salam sebagai ketua. Sebab dia adalah ulama. Mereka semua memuji Abdullah bin Salam. Dia adalah tokoh kami, dia adalah bijak pandai kami, cendia kawan kami, dia adalah panutan kami, dia adalah ikutan kami. Ah ha, tu bila dia mari temu dengan Rasulullah. Ringkas cerita Rasulullah kata, "Mungkin ada Abdullah bin Salam." Dia sebut kita, pujian-pujian kepada Abdullah bin Salam. Lalu bila Nabi bagi tahu Abdullah bin Salam dah memeluk Islam dah. Maka dia kata, ini bukan panutan kami, bukan apa, bukan ikutan kami, ini penjahat kami, ini penjenayah kami. Semua celaan-celaan keluar daripada mulut Yahudi. Alhamdulillah bin Salam kata, itulah perangai Yahudi pada Rasulullah. Ha, ah, tak ada cahaya walaupun gencatan sekarang pagi empat ha, hari kalau lebih kurang ha, tapi dia target nak bunuh pula nak bunuh wanita pula kan Yahudi dah keluarkan apa dah keluarkan kenyataan dah nak bunuh wanita pula sebab apa wanita ni akan melahirkan lelaki-lelaki yang akan jadi pejuang Hamas Supo dengan apa-apa mentaliti yang ada di zaman zaman Fir'aun dulu Fir'aun nak bunuh anak lelaki kalau boleh tiap-tiap tahun nak bunuh sebab apa nanti kata Ahli Nujum dia akan ada seorang lelaki yang akan menjatuhkan kerajaanmu kalau gitu kita buat keputusan bunuh semua anak laki yang lahir kata Fir'aun kemudian dinasihatkan kalau kita bunuh semua anak laki macam mana nak lahir generasi ada perempuan semua tak ada laki, macam mana nak, nak lahir generasi mati yang perempuan semua habislah kita oh kalau gitu kita selang seli tahun ni kita bunuh, tahun depan kita tak bunuh Allah Ta'ala nak tunjuk dia punya kuasa lahirkan Nabi Musa tahun yang ditetapkan bunuh Ha, tapi Allah Taala nak tunjuk kuasa. Mu jangan risaulah. Dia bagi tahu kepada mak Nabi Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Susukan dia macam biasa. Eh? Sebab Allah Taala nak bagi tahu pada ibu Nabi Musa, Firaun tu pun hamba aku juga. Dia tak boleh buat apa pun kalau aku tak izin. Ha, tu semua makhluk tu. Kata makhluk tu kafir dan mukmin tu. Ah ha, dia wa auhayna ila ummi Musa an ardi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani kalau mu berasa risau dengan keselamatan anak tu mu bebuhlah dalam bakul mu hanyutkan dia dalam sungai tapi aku janji padamu kata Allah Taala dalam ayat Quran inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin jangan risau kami pasti akan kembalikan anak ni semula padamu Ha, tengok, bila dah masuk istana, molek-molek. Tak nak dibunuh, dinasihati supaya tak dibunuh oleh isteri Firaun. Tak jadi. Ha, budak ni ni boleh jadi qurratu aini li walak kata bini dia. Mungkin anak ni membawa manfaat, faedah kebaikan pada kita ni, suami isteri. Menyejukkan mata hati aku dan mata hatimu. Tak jadi bunuh. Siapa yang menggerakkan hati Firaun yang asalnya kasar nak bunuh tu? Allah Ta'ala juga. Ha tu kata selagi mana hidup ada taufik. Cuma taufik ataupun petunjuk Allah Taala pada Firaun qada sebab apa? Sebab Allah Taala dah buat skrip perjalanan Nabi Musa alaihi keluar daripada istana Firaun juga. Siapa di tangan Firaun yang mengaku ana rabbukumul a'la, aku setinggi-tinggi Tuhan kata Firaun. Keluar daripada tangan yang mengaku Tuhan itulah. Tak mampu aku nak bagi minum susu budak ni kena hantar pada mak dia juga. Ah ha, tu lemah tak lemahnya manusia. Sebab tu kita jangan angkuh walaupun kita dah beriman. Sebab iman kita boleh tercabut kalau Allah Taala nak, -nak cabut naudzubillah. Ha, macam-macam ajaran sekarang ni. Yang terbaru ni apa tuan-tuan? Ha, yang terbaru ni menyamakan Coldplay dengan majlis selawat pada Nabi. Ha, tuan-tuan tengok. Duk virus lah ni? Walaupun dia letak di bawah tu, uh, dalam bentuk tanda tanya. Tanya je dia tu. Ha, dia samakan majlis konsert Coldplay tu, dengan majlis konsert selawat pada baginda Nabi. Ini memang sejahir-jahir manusia. Tapi tuan-tuan boleh tengok, berapa ramai yang lag. Lebih kurang dalam 700 orang. Tuan-tuan bayangkan, 700 orang umat yang sesak ni, macam mana, siapa nak selamat ni? Ha, benda besar. Ha. sebab tu umat apa? Orang-orang agama wan duk mengajar, duk mengajar ni nak selamatkan daripada benda-benda gini akhir zaman ni. Ha, silap pilih guru sesat itu. Yang di Terengganu tu tuan eh. Ha, yang di Terengganu tu. Kalau Allah Taala nak menjadikan anak, boleh dia nak menjadikan anak. La haula wala quwata illa billah. Ta'alluq sifat qudrah bukan pada benda mustahil. ...ta'aluk sifat kudrak pada benda mungkin. Pada benda yang Allah Ta'ala boleh jadikan dan tak boleh jadikan. Allah Ta'ala nak jadikan pun boleh. Allah Ta'ala tak nak jadikan pun boleh. Bukan pada benda yang mustahil. Mengadakan anak pada Allah Ta'ala benda mustahil. Bila benda mustahil tak ada ta'aluk kudrak pada Allah Ta'ala. Orang suruh ngaji sifat 20, tak nak ngaji sifat 20. Lepas tu jadi sesak barak. Rasa dia harap faham Quran. Padahal dia terjemuh ayat Quran tu salah dah. Ha, ni masalah kita. Tuan-tuan rasa tak ramah ke pengikut dia? Beribu orang follow tuan-tuan. Dia live je di Facebook. Ramah lalu orang follow dia. Yang terengganu keluar fatwa sesat dan menyesatkan. Tu pun berapa ramai orang kecam. Dia sebut lagi, mufti-mufti di Malaysia ni kegabun dajjalun. Dia kata, ni semua pendusta dan dajjal. Pada hadir tak sedar dia dajjal. Ha, dajjal. Ramah pengikut. Coldplay, ramah pengikut. Tu baru mari, baru-baru dia. Cuba kalau mari yang sebenar tuan-tuan. Saat kita tak ada benda nak makan, dia boleh bagi makanan pada kita. Saat kita tak ada benda nak minum, dia boleh bagi minuman pada kita. Tak ramah ke tuan-tuan rasa yang akan tukar iman kepada kufur. Ha, dalam keadaan kita boleh makan, kita boleh pilih nak pergi tak nak pergi. Kita tak pilih, mari sini. Kita pilih, pergi kita pak gitu. Ha, tu benda iman. Ha, sebab tu kita tak bangga dengan kita ada iman sekarang ni. Bahkan kita bimbang. Kita berusaha ngaji biar iman kita makin lama, makin keteguh dengan Allah Ta'ala. Ha, hati kita kalau dalam tasawuf ni maknanya hati kita makin kasih pada Allah Ta'ala. Ha, biar orang kata tak gogek lah. Ha, gogek tahu ni. Ha, tak goyang lah, tak goyang dah. Ha, tak goyah dah. Orang ceritalah lah macam mana pun, kita tak goyah dah. Ni jalan kita. Kul hadhi sabili ilallah. Ni yang jalan aku pada Allah Ta'ala. Ha, mu ceritalah lah macam mana pun, dah aku tetap atas jalan ni dah atas jalan cinta pada Allah atas jalan cinta pada Rasulullah contoh pernah dengar dulu berita kematian Habib Musawa Indonesia dia meninggal Habib Umar al dari daripada Yaman datang ziarah kubur dia Habib Umar kata apa? Habib Umar kata Habib Musawa ni meninggal dia ni adalah dalam kategori syahidul mahabbah. Dia ni orang yang boleh kita anggap sebagai mati syahid kerana cinta. Ha, kerana terlalu cinta nak bertemu dengan Nabi. Ha, kerana terlalu cinta nak bertemu dengan kekasih iaitu Rasulullah maka meninggal dia tu kata Habib Umar, dia kata kerana rindu dan cinta dia nak bertemu dengan Rasulullah. Ada seorang lagi, Kiai di Indonesia, tak silap nama apa Kiai apa Kiai Zaini Dahlan ke, gitulah habis tuan-tuan nama dia. Cinta kepada Rasulullah ni, sampai tahap dia peruntukkan sehari, tuan-tuan tahu apa jam? 8 jam untuk diselawat pada Nabi. Bayangkan tuan-tuan. Kita selawat sehatu. Tak sampai 10 minit. Tak sampai 5 minit. Selawat pada Nabi yang paling ringkas sekali. Allah masalah ala Sayyidina Muhammad. Uh, kalau kalau tak nak sebut Sayyidina Allah masalah ala Muhammad. Maknanya tak sampai. 5 minit tak sampai sehatu. Dia peruntukkan 8 jam sehari untuk dia selawat pada Rasulullah. Itu uh, orang yang yang apa? Karam dalam cinta dia kepada kekasih. Ha, kita tak sampai lah tahap tu. Ha, sebab kita baru duduk lalu. Kita baru duduk lalu mengaji mengenal kasih pada Allah Ta'ala. Mengenal tanda. Baru kita dah tahu tanda kasih pada Allah Ta'ala gini-gini. Tanda tu pun tak ada pada kita. Antara tandanya ialah kasih kepada mati. Bukan bercita-cita mati. Kasih kepada mati. Sebab apa? Dengan mati boleh bertemu dengan kekasih. Kita takut mati. Ha, walaupun dah di usia 80-an, minta doa panjang umur. Ha, itu kita. Ha, walaupun sakit, anak cucu tak nak jaga dah. Tapi, suruh panjang umur lagi. Ha, anak cucu pun malas dah duk pakai pampus pada kita. Nak usung kita dah berat dia tau. Mati-matilah tu ni. Dalam hati anak cucu. Tapi tu gitu. Buatlah doa selamat, biar tu sihat, panjang umur. ha. ha, Itu kita. Ha, tengok orang yang cinta pada Allah, cinta pada Rasul. Ah ha, gitu. Sebab tu saya sebut tadi. Yang terbangsa kepada kekasih, termasuklah barang-barang peninggalan kekasih. Bila bini kita mati, kita tak lelong barang-barang dia. Habis-habis kita simpan di satu tempat lah, duduk dalam almari tu. Sebab apa? Kita tak bagi pada orang lain. Sebab di baju dia, di tudung dia ada kenangan semua dengan kita. Di semua barang peninggalan dia ada kenangan kita dengan dia. Ha, kita pergi situ, teringat dia. Kita pergi sini, teringat dia. Begitulah orang yang kasih. Pergi ke Madinah. Mana tempat jijak di Madinah tu? Semua teringat kepada kekasih yang pernah berjalan di situ itu Rasulullah. Sebab tu tak pelik kalau kita baca kisah. Ada ulama yang masuk ke bumi Madinah. Tak sanggup nak pijak bumi Madinah dengan sepatu. Sebab bagi dia di bawah bumi Madinah ni ada jasad yang sangat mulia iaitu Rasulullah. Dia masuk berkaki ayam gitu Kita masuk bumi Madinah tak ada rasa apa. Yang mula-mula sekali tengok ialah pasar Madinah. Nah. Ha. Yang mula-mula sekali -mula kita masuk di bumi Mekah, kita nak cari mana tempat sedap makan nasi Arab. Ah. Ha kita apa dia panggil apa mataam tabah kata tuan-tuan ha, tu yang sedap tu ha, yang masak sedap nasi arab ha, kepala kambing pun ada di situ ha, cuma nak sebutnya ialah kita nak pergi ke Mekah nak pergi ke Madinah tu dah plan dah nak makan di mana nak makan di mana ha, selfie tempat-tempat tu tak payah kiralah semua orang pakat buat bukannya pergi dalam keadaan menghayati di mana roh yang mulia pernah pergi Orang yang pernah, orang yang menghayati dia akan cari Mana telaga Selok bawah kapek Ada telaga yang pernah Dulu lubang telaga bawah tu Dah dikambu sebab apa? Nak besarkan masjid Nabawi Dia ada satu apps kan dia buat Hislo pun nama dia tuan-tuan Dalam apps tu Kita boleh buat macam waste Macam waste ni macam Macam, macam apa? macam Datuk Wazir tu lah yang wis itulah wis Datuk Wazir orang panggil bila tuan-tuan tekan apa apps tu, tempat-tempat yang bersejarah, tempat-tempat yang berkait dengan Nabi di bumi Madinah, di bumi Mekah tu, dia akan bawa kita berjalan kaki, pergi sapas itu. Ha, ni maktabah dia, Ini ha, ni rumah siapa, ni tiang siapa, ha, ni, ini telaga apa, ha, dia akan bawa semua sekali. Bagi orang pergi dengan meng, nak, nak menghayati sejarah kehidupan kekasih, dia akan cari tempat kekasih. Tapi bagi kita yang pergi dengan tak ada makna, Ziarah gitu ya. Lalu sekali, dah lah. Siapa-siapa menginap, ziarah sekali. Ambil selfie, ha, aku dah ziarah dah makan Rasulullah. Ha, aku dah ziarah dah, aku berbakat. Depan nanti disebut, kasih kepada sahabat. Ha, salah satu jalan daripada kasih kepada Rasulullah. Sebab sahabat dikasihi oleh Rasulullah. Berapa orang? Ada ulama' sebut 70 ribu sahabat. 70 ribu sahabat ni, ulama kata, tu yang ada di Madinah saja pada masa tu. 70 ribu yang bertebaran ke tempat lain lagi. Ramai lagi sahabat-sahabat yang lain. Ha, lepas tu, kasih kita kepada sahabat, membawakan kita kasih kepada Rasulullah. Sebab ada sahabat yang Nabi tuding secara individu. Abu Bakar fil jannah. Omar fil jannah. Osman fil jannah, Ali fil jannah. Nabi tuding seorang-seorang. Sebab tu orang sufi kasih kepada orang ni yang Nabi tuding secara individu. Ada orang yang Nabi tuding secara kumpulan. Ni ahli badar, semua ahli syurga. Ini ahli bayatul ridwan, semua ahli syurga. Ah ha, Kita kasih kepada semua ahli badar. Sehingga kita buat nasyik, tawassal Nabi Bismillah. tu ahli badar. Ahli badar yang Allah Ta'ala janji syurga pada mereka. Ahli sufi kasih pada mereka. Habis itu situ berarti, maka jika kasih ia, ia seorang yang kenal itu akan Rasulullah, nescaya kasih ia, ia seorang yang kenal akan dia, akan Allah. Kerana bahawasanya, bahawasanya Rasulullah tu pesuruh bagi kekasihnya, yakni Allah. Ha, akan datang kita sambung lagi perenggan ni. والله أعلم وعلمه